Hello guys, selamat pagi. So hari ni saya nak cerita berkenaan dengan pintu kereta. Okay, pintu kereta ni dia tak boleh buka daripada dalam. Nama dia orang panggil chain lock. Dan chain lock ni, okay, cara dia nampak kalau buka dekat pintu ni, lock kat sini kan. So kalau kita lock, nanti pintu ni dia akan loose. So daripada dalam ni, pintu ni dia tak boleh buka lah. So kita kena free lock. Ni lah macam lock lah. So kita boleh buka daripada dalam. Apa boleh je keras sikit tadi dia lembek. Sama juga dengan kereta. Semua kereta sama je lah. Macam Myvi, Azia, Ativa pun ada juga. Dia ada chain lock lah. Kalau tak pasti ni chain lock dia. Ni chain lock lah. Ini adalah chain lock lah. Kalau kita lock sini, nanti pintu daripada dalam tak boleh buka. Jadi loose kat sini. Jadi ringan. Terlock je. Ni terlock. So tak boleh buka pintu. Ni je keras sikit. Okay guys, itu sahaja untuk perkongsian kali ni lah untuk berkenaan dengan chain lock. So yang mana beli kereta baru tu, selalunya kalau beli kereta baru ni balik rumah tak boleh buka pintu. Inilah punca dia, nama dia chain lock. Okay guys, minta follow dia YouTube saya lah, Faiz Kodoh. Okay, jumpa lagi guys. Thank you.